Hari ini jom kita buat Lamb Kofta bersama dengan Harissa yogurt sauce untuk hari raya ni. Let's go. Alright, so kenapa saya nak buat Lamb Kofta? Sebab hari raya selalu kita ada satay. So I thought why not this year kita cuba something different. Alright, dia akan membuatkan guest kita macam wow, lain daripada yang lain. So try something new. So first kali apa kita nak kena buat adalah lada benggala. Letak atas api, bagi dia bakar sampai hangit pun tak apa. Sebab kulit dia nanti kita akan buang. Sambil kita tengah bakarkan kita punya pepper ni, kita nak perapkan daging. Serbuk jintan putih, paprika, serbuk cili, black pepper, garam. Bila garam in contact dengan daging, it will act as a binding agent. Ini adalah badam yang saya cuma akan chopkan sedikit. Kismis, chop juga. Bawang merah. Bawang putih 3 ulas. Ambilkan glove dan kita squish it all together. Pastikan dia sebati. Alright, now masukkan kita punya serai dan buatkan dia macam skewer. Mampatkan isi kambing kita. Bila kita nampak kita punya capsicum tu dah hangit, masukkan ke dalam mangkuk. Tutupkan dia, pastikan dia boleh steam di dalam tu. Ya, dan bila dia dah steam, ya, kulit dia akan menjadi senang untuk ditanggalkan, ya, part-part yang hangit. Lepas kita dah shapekan atau letakkan kita punya kambing tu atas serai, ya, kita biarkan sekejap untuk bagi dia set, ya. The reaction with the salt in the meat akan buat dia bind. Now, kita akan mulakan dengan sos. Sedikit olive oil dalam pan, tumiskan kita punya tomato paste, ya. Sebab kalau kita tak tumiskan tomato paste ni nanti dia akan menjadi masam sangat pula. Gunakan pisau and just gently shave off all these burnt parts. Alright, untuk yang susah nak tanggal, gunakan kitchen towel. Yeah, there we go. Nice. Now, potong, buangkan tengah dia. Masukkan ke dalam blender bersama dengan tomato paste yang telah ditumis, 3 cloves, bawang putih, serbuk jintan putih, cumin, coriander powder, 1 tablespoon, paprika, about 2 tablespoons, minyak zaitun. Kita masukkan lebih kurang setengah cawan yogurt. Cili kering yang telah direndam dengan air panas. Tutup dan jom kita blend. Sos dah hampir siap, kita akan panaskan nanti untuk hidangkan bersama dengan daging. Dan kita dah boleh grillkan kita punya lamb koftas. There we go. Kita nakkan bunyi tu, that nice sizzle sound. Anda boleh buatkan ni atas grill pan ke atas barbecue boleh, tak ada masalah. Now, untuk sos dia, masukkan balik ke dalam frying pan. Frying pan ke saucepan ke, mana-mana pan lah. Garam, secubit gula, kacaukan dia. Kalau tak ada grill pan, anda juga boleh masukkan ke dalam air fryer. Oven pun boleh juga, tak ada masalah. Alright, so kita ambilkan kita punya sos. Nah, saya ada sedikit pomegranate. Ketukkan untuk keluarkan biji-biji pomegranate. Bijan dan last sekali daun sup. Inilah dia resipi Lamb Kofta bersama dengan Harissa yogurt sauce. Alright, so sekarang masa untuk rasa. Absolutely delicious. Memang sedap. Kena dengan sos dia pula, pedas-pedas, lemak, masam, manis. Dan yang best dia, dalam tu ada sedikit aroma daripada lemongrass. Saya harap anda akan cuba Lamb Kofta bersama dengan Harissa yogurt sauce ni untuk hari raya tahun ni. At least give something different to orang yang datang rumah, ya, untuk makan open house. Take care, selamat hari raya, love you all. Don't forget to click the like and subscribe. Once again, selamat hari raya.